Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya. Kali ini saya akan menyampaikan tutorial berkenaan video pembelajaran matematik. Video ini saya telah kongsikan di dalam FB saya. Jadi anda boleh dapatkan video saya ini di, maaf ya, bukan video, site bahan pembelajaran matematik ini di dalam FB saya. Okey, cari siaran saya bertajuk bahan pembelajaran matematik. Okey, anda boleh klik di sini. Okey, ini paparan halaman bahan latihan dan permainan matematik koleksi. Okey, ini satu daripada site dia. Klik saja di sini. Okey, akan keluar sifirdarab.com. Untuk pengetahuan anda semua, ini bukan hasil tugas saya. Saya hanya mendapatkan daripada Google. Dan itu saya kongsikan kepada semua di luar sana. Lembaran kerja sifirdarab untuk mendapatkan apa? Lembaran kerja. Okey. Lembaran kerja secara manual, kita boleh klik sini tengok. Ah, ini. Seterusnya, jika nak mendapatkan permainan, kita tengok lihat menu di sebelah kanan. Menu Home, permainan sifir. Tengok apa yang ada. Nah, ini ialah permainan sifir. Kita boleh klik mana-mana permainan yang kita inginkan. Contohnya kita sini ya, memori sifir. Mula 601, jawapannya 6. Cuba cari. Ini 8. 701. 7. Yes. Betul. Okey, seterusnya kita tengok lagi permainan lain ataupun uji kebatasan. Uji kebatasan, pilih sifir yang anda mahu buat. Nak buat sifir apa? 2. Mula 4 2 8. Tengok jawapan. Betul. Yes. Okey, kemudian kita tengok pula permainan diploma sifir darab. Diploma kecil ada 2 bahagian ni, diploma kecil. Cuba mula. 803 42. Tengok jawapan. Yeay, salah. Jalan ke 4, 36. Baru betul. Okey. Seterusnya kita tengok carta sifir darab. Pilih sifir yang anda mahu buat. Sifir 12, 13, 14, 15, 20. Okey, mula. 15 11 berapa? Jadi kita 15 dan 11. Okey. Kita cuba cari jawapannya, kemudian kita letakkan sini. Ni yang masa ni sedang bergerak ya. Okey. Seterusnya lembaran kerja. Ini belum kerja, mana yang mungkin ada yang boleh download, muat turun. Kabinet piala. Dah boleh dapatkan di menu bahagian sebelah kanan ni. Okey. Saya rasa setakat itu saja perkongsian saya dalam tutorial bahan matematik. Koleksi bahan latihan dan permainan matematik.
Anda boleh dapatkan di dalam Facebook saya yang bertajuk Bahan Pembelajaran Matematik. Anda boleh klik saja di sini. Okey. Saya rasa setakat itu saja yang dapat saya kongsikan pada hari ini. Semoga ia akan memberi manfaat kepada anda sekalian, terutama kepada golongan guru dan juga pelajar-pelajar sekalian. Okey, saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat belajar.